Learn to sum the things. Learn to sum the things. Candy. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. Is equal to. 1. 2. 3. 4. 5. 5 candies. Lollipop. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. Is equal to. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 6 lollipops. Robert. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. Is equal to. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 7 Roberts. Dinosaur. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. Is equal to. 1. 2. 3. 4. 5. 5 dinosaurs. Helicopter. 1. Plus. 1. Plus. 1. Plus. 1. 1. 2. 3. 4. Is equal to. 4 helicopters. For watching. Like. Share. Subscribe.